Okay, assalamualaikum. Hari ni pergi office. Dan untuk kekal bertenaga, saya ambil juga MetaFab ni. Hari ni saya nak cuba bancuh MetaFab ni dengan Sachin ni. Tengok, hari tu video pertama Sachin ni masuk dalam ni kan sekali kan. Ini saya cuba tak masuk lah kan? Okay, mula-mula buka tudung macam biasa. Kemudian buka Sachin luar-luar sikit. Hari tu saya buka sempit kot, buka kecil kot. That's why lah Sachin ni masuk sekali dalam botol tu. Okay, kali ni saya buka besar sikit. Okay, then okay, kali ni part ni saya berhati-hati sikit lah. Hari tu masuk kan. Okay, alhamdulillah hari ni berjaya nampaknya. Sachin tak masuk dalam botol. Nampak dah, nampak macam pro sikit lah. Okay, tutup. Kita goncangkan macam sampai dia punya serbuk tu dah sebati dengan air ni. Ni saya bubuh air ni sejuk sikit, barulah sedap sikit kita minum. Bila sedap minum, tenaga pun ada kan. Alhamdulillah, bismillahirrahmanirrahim. Mudah-mudahan Allah kekalkan tenaga dengan sebab minum MetaFab ni. Okay, ni lah kotak eh. Okay, alright. Assalamualaikum.